Assalamualaikum anda bersama dengan saya Afiq Syazwan Dan saya Akmal Nazri Anda sedang menyaksikan Road, Road to Success, Success SPM, 2020. SPM 2020 Baiklah hari ini subjek yang kita akan belajar Dan juga macam mana nak take subjek ini Iaitu hmm. subjek apa Afiq? Kita subjek sejarah kertas satu, satu. Dan macam saya pastikan Afiq eh, bila sebut saja mata pelajaran sejarah ini Banyak pelajar-pelajar kurang memberi perhatian tapi, di dalam kelas Tapi Akmal sebenarnya hmm. kalau mungkin ramai juga pelajar yang dah tahu tapi Afi nak ingatkan kat sini sejarah adalah antara subjek yang wajib lulus. Betul. Yeah. Kalau tak, kalau tak mungkin tak cantiklah resort tu. Tak cantiknya result tu. Jadi macam biasalah kita berlainan episod kita akan bersama dengan macam-macam guru mm -hmm. dan hari ini kita bawakan khas guru yang akan bersama dengan kita memberi panduan dan juga teknik untuk ya. menjawab subjek sejarah kertas satu. Siapakah guru itu? Mari kita umumkan sekarang. Satu, dua, tiga. <laughs> kita bersama dengan Cikgu Zaniza. Assalamualaikum. Salam. Selamat datang. Selamat datang. Cikgu apa khabar? Sehat Alhamdulillah. Katanya Cikgu ni garang <laughs> tau. Garanglah juga. Garang juga. Kena-kena dengan murid lah. Kalau murid Betul? macam ni garang. Ah, dia suka duduk belakang kan. Ah. Baiklah Cikgu. Seperti yang kita dapat lihat teknik menjawab sejarah kod dia ada 1249 betul. kertas 1 SPM 2020 tanpa buang masa lagi cikgu dipersilakan. Baik terima kasih. So hari ini kita nak tengok macam -hmm. mana atau apakah teknik nak menjawab kertas 1. Okey. Mm -hmm. Ni yang pertama ni sila ingat betul-betul bila -betul. tarikh Tarikh peperiksaan SPM kita yang dah bertangguh tangguh ni. Uh -huh. Okey. So bila ya itu iaitu 24 hari bulan Februari okay. pada hari Rabu uh -huh. okey untuk kertas satu. okay, dan uh, pada hari yang sama pukul 10 sampai 12 tengah hari uh, kertas 2 dan kertas tiga pada uh, hari, hari Khamis, Khamis, hari berikutnya pukul 2 hingga 5, 5 petang. Ketang. So, hmm. Hari ini kita hanya nak fokus kertas satu. satu, sahaja. Yang dijadualkan pada <coughs> 24 hari bulan 2. Ya, ya. betul. Okay. Pukul 8 pagi ini. Ya. Ini juga antara perkara penting yang murid kena tahu walaupun last minute. Okay, mm hmm. Ini format. Kita ada tiga kertas. Hari ini kita akan hanya fokus kertas satu, satu, sahaja. sahaja. Okey, so ini perkara yang perlu dikuasai. Okey, yang pink itu yang uh -huh. telah mm di highlightkan warna pink. Jenisnya aneka pilihan uh -huh. ada 40 soalan. Mm uh -huh. weightage atau pemberatan hanya 30%, uh -huh. markah 40, masa 1 jam. Okey, so jam. apa konstruk atau apa benda yang perlu diingat yang perlu ketahui? Arah soalannya ialah mengingat, memahami dan menganalisis. Uh -huh. Skop soalan Form 4 dan Form 5. Okey. Baik, ya. Perkara penting seterusnya, ini sukatan pelajaran. Rindulah cikgu. <laughs> ya, rindulah. Oh. Rindu dengan buku teks sejarah ni. <laughs> ya, ini tahun terakhir ni. Tahun terakhir mm -hmm. penuh dengan warna-warni, kan? Ha. ha, ya. So, ini anggaran taburan soalan. Kita ada 10 bab di tingkatan 4. Okey, okay. kita ada 10 eh, 9 bab di tingkatan 5. Okey, soalan akan merangkumi semua bab. Uh -huh. Okey, satu hingga uh, tiga soalan bagi setiap bab. Uh -huh. Okey. Lazimnya 20 soalan dari tingkatan 4 dan juga 20 soalan daripada tingkatan, tingkatan 5. 5. Seimbang kan? Okey ya. Baik, mari kita teruskan. Okey, tadi dah sebut dah. Hmm, apa dia tu? Wajib, oh, wajib, wajib lulus. lulus. Yeah. Nampak tak? Lulus BM, lulus sejarah Sama lulus SPM, Ha, ah, so penting tak? Penting, eh, penting. Kan? Mari kita teruskan. Ah, cuba baca ni. Siapa Lul... nak tolong cikgu baca? Okey, bagi baca ya. Lulus ha. adalah kewajipan, cemerlang adalah pilihan. Betul tak? Ha. Sedap tak ayat tu? Sedap. Lulus wajib bagi sejarah. Cemerlang adalah, adalah pilihan. pilihan. Jadi Wah, Pilihannya baca, apa? Ah uh, lulus. Saya cemerlang. Janganlah. Kita mestilah target yang cemerlang. Macamlah. Kalau kita jatuh, kita jatuh sikit hmm. yeah, kan. So ini gambaran. Okey, gambaran yang mana pilihan hati? Harap-harap yang di atas tulah. A plus okay? A plus, harap-harap yang di atas tu. So ini dia. So, kertas satu untuk dapat A+, plus kita kena pastikan kita betul 36 per 40. Insya Allah. Uh, okay. So, last minute, ada masa lebih kurang, tak sampai sebulan, kita hmm. masih boleh-boleh cemerlang lagi. Jangan susah hati, just kita ikut apa tips yang kita ada? Ya. Yeah. So, ini gambaran. Okey, ini rupanya okay, hmm? Maknanya, rupa soalannya contoh ya. 40 hmm -mm. soalan dengan 1 jam serta 30% wajaran tadi uh -huh. yang kita nak tengok. Alright. So kita sharekan satu soalan 1 minit. Huf sempat ke tu? Rasa mesti sempat punya. Dah bertahun-tahun kita buat. So tak ada isu, okey. So tadi saya dah terangkan, tingkatan hmm. 4 ada 20 soalan, okey. Tingkatan 5 ada 20, 20 soalan. So kita ada 1 minit satu soalan, soalan dan kita masih sempat nak semak. Hmm. Baik, bagaimana dengan aras kesukaran? Hafiz ha -ha. dengan Akmal, okey. Ya. So kalau kita tengok di sini, okey, 50% peratus Mudah. mudah mudah 30% sederhana dan 20% sukar. Oh, sukar 30%. 20% je. Ya. Oh. So, kalau dari segi bilangan hmm. yang sukar itu hanya 8 soalan. Hmm. So, kita dah hmm. tengok uh, potensinya, bentuknya begini. Hmm. Uh, jadi itu sebab saya kata tadi lulus adalah kewajipan, cemerlang adalah pilihan. pilihan. Yes. So, kalau pilihan kita nak cemerlang, mudah so soalan yang mudah tadi, mm -hmm. Okay, soalan yang mudah tadi adalah lima peratus atau dua puluh separuh daripada empat puluh soalan. Jadi mm -hmm. so, kalau kita boleh tackle dekat sini dua puluh soalan mm -hmm. dan jawabnya betul, lulus dah tentunya pasti. Maksudnya dua puluh oh. soalan kita yang terbaik sedikit. Hmm pasti kita sederhana. Yep. Baik lagi sikit, kita pasti cemerlang. Yeah. Tapi janganlah anda semua target untuk dapatkan 20 soalan, soalan saja yang betul. Betul. Mungkin okay, cikgu ada teknik? Ya, yeah, kita ada teknik. Mari okay. kita tengok. Okey, ini contoh soalan yang mengapa kita kata dia aras mudah. Okey? Alright. So ini dia punya tu. Okey dah berlari pula dia punya ni. Patutnya kotak ni berada di rukun, rukun negara. negara. Okey. Okay. So kita dah tahu dah masa uh, dimulakan rukun negara, apakah tujuannya? Okey. Okay. So itu dikatakan soalan senang. Bermaksud uh, rukun negara ataupun kenapa rukun negara telah dibina ataupun digubal, dia sudah bermain-main di kalangan masyarakat sejak kejadian berkenaan. Yeah. Okey. So kita dah tahu memang itu adalah tujuannya untuk memperkukuhkan perpaduan. So jangan habiskan satu minit untuk soalan mudah. <tuk> habiskan kurang daripada satu minit supaya masa itu boleh diagih kepada soalan yang lebih susah dan juga boleh semak balik. Exactly. Mhm. <tuk> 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 Nampak tak? Okey, kita pergi kepada soalan yang uh, mudah. Okey. Soalannya bertanya Okay, tentang um, bank manakah yang ditubuhkan okey oleh pemodal tempatan so bila kita cakap pemodal tempatan lokal hmm. memanglah tak ada nama syarikat bank Ahmad dan sebagainya ya. tetapi berbanding mencental dan the chartered bank uh -huh. Yang bunyinya pun dah bukan tempatan. Macam bunyi okay, international. Of course lah jawapannya itu. Yeah. Itu Senang yang je kata. cikgu. Itulah dia yang sebenarnya Itu dia yang saya pelajar. katakan tadi. Boleh Soalan kan. Ya. Kita perlukan sedikit pemikiran logik di sana. Baik. Ha. Ha. Baik. Betul cikgu sebab saya pernah ingat cikgu sejarah saya dia okay. kata, sejarah ni kalau nak skor ataupun nak mudah faham, dia kena berkait rapat dengan logiknya. Ya. Ha. Okey. Okay. Kalau kita tak baca, tak hafal pun kita dah boleh tahu jawapannya. Tapi cikgu pernah cakap juga perlu hafal. Tidak perlu sebenarnya. tak perlu hafal pun. Kita dah mm. boleh agak dah. Merchantal Bank. Dia catat bank. Nama pun tak macam Malaysian. Yeah. Ataupun yeah. tak yeah. macam Antara tempatan. Melayu pada gitu yeah. Tempatan. Yeah. Soalan tanya tempatan kan? Okey. Mari kita teruskan dengan teknik kita. So soalan uh, Contoh yang seterusnya. Baik. Okay. Koridor uh, Raya Multimedia. Kita ingat semasa kerajaan tubuhkan Koridor Raya Multimedia kemarin, tujuan dia untuk apa? koridor multimedia. Ha. Ha. Apabila cikgu sudah bertanya soalan kepada anak muridnya, <laughs> maka Afiq ha eh. <laughs> apa saja kemarin apabila kita bercerita pasal a uh, jalur lebar, kelajuan internet, hmm. senyumnya bertujuan untuk maklumat maklumat teknologi maklumat so jawapannya D membentuk masyarakat yang bermaklumat. Yeah. Tapi kalau saya pasti ramai pelajar-pelajar dia akan confuse sebab jawapannya lebih kurang cikgu betul Tidak tak? Tidak juga. Itu sebab okay. yang kita kata tadi. Bila kita sebut certain-certain certain perkara mm -hmm. ataupun a uh, satu penyataan seperti contohnya koridor raya, multimedia, multimedia itu sudah memang menunjuk kepada masyarakat bermaklumat. Oh Oh, Itu baik. keyword dia lah. Ya, betul. Ah, Okey, okay. mari kita teruskan dengan bentuk soalan. soalan. Dalam kertas satu, kita ada dua bentuk soalan. Hmm. Yang hmm. pertama adalah aneka pilihan. pilihan. Ini yang biasa, ABC. Hmm. Perhatikan, portionnya 95, 95% atau 36 hingga 38 soalan 25. daripada 44. Sedangkan soalan anika gabungan yang kebanyakan murid rasa susahnya hanya 5% atau 2 hingga 4 soalan saja. Okey. Nampak tak? Okay. So, kalau kita lihat sekarang, hmm. yang ini pun sudahnya nanti kita akan tengok bagaimana cara kita nak jawab dengan teknik yang betul. betul. Hmm. So, kena faham ya. Dua bentuk soalan. Alright, mari kita tengok terus. Kita teruskan. Okey, Okay, kita tengok lagi ini antara uh, statistik kajian lah. statistik oh. yang yeah. dibuat oleh guru-guru mm. kami ada pasukan guru-guru di seluruh Malaysia mm. yang kita akan share data setiap tahun. Baik. Kita tengok ya aneka pilihan tu yang kita kata kita nak membuktikan kita punya andaian bahawa mm. gabungan itu hanya uh, sedikit, uh, sedikit itu pilihan. Uh, pilihan bayangkan daripada 2010 soalan Anika pilihan oh, 37, banyak. 38 dan 34. Hmm. So, oh. Anika gabungan pada tahun 2013 saja dia banyak. Hmm. Lepas hmm. tu dia turun balik. Hmm. So, ratio dia tu lebih kurang. Yeah. So, dari sini yang kita guru-guru membuat kajian dan kita share dengan kawan-kawan kita di seluruh negara mm -hmm. dan ini yang kita terangkan kepada murid. Benarnya apabila kita murid tahu dia akan memberi satu uh, motivasi mm -hmm. oh, tak susah sangat sejarah. Mm -hmm. uh. Tapi ini andaian saja kan cikgu. Anak-anak yeah. yeah. murid tidak boleh rasa lega, betul tak? Betul. Mm. Dia uh -huh. masih lagi uh -huh. perlu belajar, uh -huh. dia okay. perlu lagi melalui proses PDP yang sepatutnya uh -huh. dan uh, ini adalah bantuan pada saat saat hujung ini. Ya. Ah, Afif tahun bila Afif BM SPM? Afif tahun 2014. Oh, sikit aneka, ah, aneka gabungan. Aneka gabungan hanya tiga sahaja. Saya tak adalah tahun 2009 kat situ. Itu, lama sangat lagi. Generasi lain dah oh, tu. Oh, purba lah. 2009? Uh, <laughs> tak ada. 2010? Sebenarnya <laughs> kita okay. ada. Tapi kita tengok dia punya pattern tu lebih kurang. Ah, uh, okay. So, dari sini lah. Dari data-data macam ni lah yang kita kita lihat uh, apa dia punya uh, ke kecenderungan. Oh, kecenderungan. Uh, kecenderungan Jadi, kita boleh bantu murid hmm, kita. Okey. Okay. Baik. Seterusnya. Ini yang anak-anak murid ni semua ni. nanti nanti macam ya. mana ni nak tackle ni. Nak tackle lah. Ha. Ini yang kita akan tunggu-tunggu kan. Okey, so kita ada berapa tips? Lima. ada lima, tips. Lima tips. Okey, kita ada lima tips. Tips. Okay, tips kertas satu bagaimana nak jawab dengan mudah. Mudah. Boleh kita teruskan? Boleh, boleh Okey, kita teruskan pada tips yang pertama iaitu fokus kata kunci soalan. Okey, saya baca dulu. Yang kedua, persamaan isu dalam soalan dan jawapan. Uh -huh. Okey, yang ketiga, penyingkiran pilihan jawapan. Uh -huh. Yang keempat, keseimbangan taburan uh -huh. jawapan. Dan yang kelima soalan, soalan berulang. berulang. Oh ada okay. soalan berulang okay, ya Okey, nanti kita tengok okay. kita akan sediakan buktinya sekali. Alright, baik. Okay. Mari okay. kita pergi satu-satu. Okey, yang pertama. Tips yang pertama, fokus kata kunci, kunci. Soalan. soalan. Kita kena garis atau highlight kata hmm. kunci soalan dan jawapan. Okey, okey. Eh okay, mari kita tengok. Okey ya. So bermakna apabila kita fokus kata kunci soalan, okey ini adalah contoh satu, kata kunci soalan adalah tentang sumbangan Raja Indravarman 1. Okey, tak ingat Raja Indravarman satunya ada banyak yang nama kan? Yeah. Okey. Tetapi dia sebut Angkor. Mm -mm. So bila dia sebut Angkor, mm -hmm. Angkor berkaitan dengan kerajaan dari aspek pertanian. Betul. Mm -hmm. Okey. So bila pertanian, kita cari jawapan yang paling dekat dengan Bertanian, pertanian, iaitu membina okay, takungan, takungan air. air. Kalau okay. yang lain-lain adalah memajukan perusahaan, menghapuskan cukai tanaman. Baik, baik, baik. Hmm. Nampak tak? Okay? Nampak cikgu. Itu sebab saya kata kita perlu fokus kata kunci soalan okey kata yang ini tak yang ini tak dapat yang ini ada satu lagi betul hmm. okey faham so ini antara kerajaan dalam kerajaan agaria hmm. angkor ini antara yang popular okey cikgu cikgu hmm. tadi kan cikgu yeah. saya yeah. nampak Afiq dia menguap-menguap cikgu dalam kelas sejarah boleh tak kita bawa dia pergi tanah lubang so muka silakan cuci saya muka dulu, dululah Afik. ha Cuci muka dulu right, orang nak berhenti rehat dulu anda jangan ke mana-mana selepas ini dalam Road, Road to Success, SPM 2020. 2020. Janganlah mengantuk, Afi. Eh, hey, hey, eh, masih nak keluar lagi? Duduk rumah je lah. Ingat, elakkan tiga C. Crowded place. Kawasan sesak, elak. Confined space. Kawasan sempit, elak close conversation. Jaga jarak bila bercakap. Kalau kita elakkan tiga C ini, susah virus nak tersebar. Patuhi SOP. Ikut syarat PKPP. Lindungi orang berisiko tinggi. Jaga penjarakan fizikal. COVID-19 tak pilih mangsa. Awak boleh kena, awak boleh kena. Semua boleh kena. Ingat, sama-sama kita jaga kita. Budayakan norma baru. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Alright masih lagi menyaksikan road to success SPM, SPM 2020. 2020. Afiq dah segar? Dah. Uh. Saya dah rasa boleh sambung dah sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Zaniza. Satu baldi awak basuh muka eh. <laughs> <laughs> boleh. Okey Cikgu, jom kita okay, sambung. Okey, baik. Kita masih lagi pada tips yang pertama, okey. Mm -hmm. Tapi kita nak tengok contoh yang kedua. kedua. Okey, mari kita lihat contoh yang kedua. Mm -hmm. Soalan SPM 2014. Mm -hmm. Okey. Soalannya adalah tentang deklarasi langkawi yang dihasilkan dalam mesyuarat ketua-ketua kerajaan Commonwealth atau COGEM Maaf. di Kuala Lumpur pada tahun 1989. Apa benda atau apakah persetujuan yang dicapai dalam deklarasi tersebut? Sebut. So bila kita cerita pasal COGEM tahun 89, uh -huh. murid memang tahu itu adalah untuk atasi masalah pencemaran. Oh. Understood sudah memang benda tu. Sebab oh. tu saya kata tadi apabila kita Perlu garis kata kunci soalan dan kita garis soalannya. Then dan secara otomatiknya dapat, dapat jawapan. Ya, betul. Okay. Baik sebab tu kita, uh, ada peranan yang boleh membantu fikiran kita untuk fokus apabila kita buat garisan atau highlight atau dengan pensil ke pen dan sebagainya hmm, okey okay. ya mestilah yang tahun aku 2014 ah, 2014 betul tak jawapan ni betul rasanya alhamdulillah ya, betul rasanya betul, betul kan? rasanya. Tak, sebab tak mungkin kalau dari saya cara nak singkirkan jawapan ni sebab hmm mungkin tak ada kena mengena dengan yang lain ya. ni. Mungkin masalah oh. Itu sebab dia tips kan. tips kita yang seterusnya, Afiq. Oh, nanti ada kita lagi. akan ada fitting. Kita okay. baru satu tips, sebocor. Ha. Ah. <laughs> Okey, jom kita teruskan eh tips kita yang kedua. Okey, iaitu kita cari persamaan isu dalam soalan dan jawapan. Macam tak faham kan? Hmm. Tapi kita tengok contoh. Lagi senang nanti nak faham. Okay. So apa kita kena buat? Calon perlu memastikan isu atau aspek yang sentuh disentuh dalam soalan adalah bersesuaian atau sama dengan isu atau aspek dalam jawapan. Okay. Contoh, jika soalan menyentuh isu atau aspek politik, lazimnya jawapan juga berkaitan dengan politik. Oh, baik. Okay. Jadi so, bila kita cerita pasal politik dia akan menyangkut isu pentadbiran, pemerintahan, undang-undang, sistem raja dan sebagainya. Ekonomi, kewangan, perbankan, cukai dan sebagainya. Sosial, budaya, kesihatan, pendidikan dan sebagainya. Itu yang kita kata soalan, isu mesti sama dalam soalan dan jawapan. Dan jawapan. Bagaimana contohnya? Mari kita lihat. Siapa boleh bacakan cikgu soalan? Okey. Saya boleh cikgu? Okey. Bagaimanakah pengaruh kekuasaan seseorang raja kerajaan Melayu tradisional ditentukan? Okey. Kita ambil tips pertama, mm -hmm. highlight atau garis, garis. kata kunci. Garis. kunci. So sekarang ni soalan nak tanya tentang kekuasaan seorang, seorang raja. raja. Kuasa raja menyangkut isu politik. politik. So jawapan perhatikan A tentang kesetiaan rakyat. Katulah kesetiaan rakyat. Okey, masih macam tak, tak tahu. Eh, Sama-sama. Okey. Kegiatan ekonomi dah pastilah ekonomi. ekonomi. Konsep ketuhanan dah pastilah bukan politik, dah pasti bukan ekonomi, tentu sosial. Okey. Kekayaan hasil bumi. Ekonomi. Ekonomi. So tadi isu soalan ialah politik. So jawapan mestilah isu yang sama. Dia ada kena mengenalah. Ah ha, itu yang katanya persamaan isu dalam soalan dan juga jawapan dia. Betul je. Oh. tu. Nampak tak? Senang cikgu? Sebenarnya senang. Besok saya jawab. Okey. <laughs> Besok saya jawab. <laughs> Okey, mari kita tengok contoh yang seterusnya. Okey. SPM 2010. Bagaimana kalau Afiq pula yang baca? Okey, apakah faktor kemajuan masyarakat kerajaan maritim di Asia Tenggara? Okey. Sekarang kata kunci kita kena garis dulu iaitu kerajaan, kerajaan maritim. maritim. Dia tanya kena apa faktor kemajuan. Kita dah tahu tadi Angkor pertanian aa, ataupun Angkor ialah kerajaan agraria, hmm. kerajaan maritim adalah berkaitan dengan aspek ke laut lautan. So bila laut ada perdagangan, ada perka perkapalan. Hmm. okay itu perkara paling pokok. Hmm. Mana jawapan antara D yang berkaitan dengan aspek kelautan? C cikgu. Oh <laughs> boss. Sebab kundi. saya nampak jawapannya ni kat situ. <laughs> ya, betul. <laughs> Tapi kalau tak nampak pun boleh fikir kan? Boleh betul. fikir. Sebab uh, kalau kita tengok pertani kekayaan hasil Aha. Pertanian. So, hmm. pertanian kekayaan hasil pertanian. Semestinya pertanian, kekayaan hasil hutan, hasil, hasil hutan. Okay. Kemahiran membina kapal. Okey. Okey. Kebolehan membina terusan. Pertanian. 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 Jadi jawapannya adalah C cikgu. C. Ini yang kita kata tadi, tengok persamaan isu antara dalam soalan dan juga jawapan. Oh, ya. Yeah. Okay. Okay. nampak tak tips tu? Bermakna kalau kita tidak uh, cukup mengulang kaji sekalipun, mm -hmm. logik ada di situ. Hmm, dia pasti akan ada sesuatu yang berkaitan yang akan membantu kita meneka jawapan dengan lebih tepat Baik. Okay? Tapi ya. janganlah buat begitu, mesti ulang kaji Ya, ulang kaji tetap kena aa. buat Sebab aa. yang penting fahamkan soalan Betul. apa yang dia nak Ya, aa. itu yang paling penting Okey, mari kita teruskan okay? Tips so, ketiga Kita pergi kepada aa, tips yang ketiga iaitu penyingkiran pilihan jawapan Okey So, di bawah tips ini mm -hmm. kita perlu kenal pasti kesalahan yang wujud mana dalam mana mana pilihan jawapan. Okay. Tadi kita dah tahu ada dua bentuk, iaitu aneka pilihan dan aneka gabungan. Mm. Cross atau pangkah dulu yang kita sangat pasti itu bukan jawapannya. Macam Afiq oh. cakap tadi, Cikgu. Ya, betul. Oh. Kita singkir dulu yang memang bukan jawapan. Baik, kita tengok contoh satu. Okay. Mm -hmm. Contoh satu soalannya ialah berikut merupakan syarat-syarat seorang calon yang bertanding dalam pilihan raya di Malaysia. Malaysia. So tips pertama kita highlight atau garis, so, kita highlightkan syarat-syarat seorang calon yang bertanding dalam pilihan raya, bukan pengundi ya okay. yang bertanding. Okey. so kita dah tahu paling kita tak akan lupa umur 21 tahun. Ya, yeah, betul. Yeah. betul. Betul? Tak akan lupa. So, 20 tahun. Dah sah-sah salah. salah. So, salah. kita salah. dah kena buanglah. Mana yang ada nombor 2 di pilihan jawapan. Hmm. Okay. So, kalau 2 ni dah tak ada, bermakna A dah tak boleh. B pun hmm. tak boleh. B pun dah tak boleh. Okey, tinggal... 1, 3, 4. Okey, C atau D. Hmm. Betul. Okey, so kita cari lagi perkara yang boleh kita singkirkan. Okey. Okey, yang pertama, uh, yang seterusnya, memegang jawatan dalam perkhidmatan awam. Paling senang, cikgu tak boleh bertanding lah sebab dia perkhidmatan awam. Oh, oh yeah. yang ber... yeah. baik. Perkhidmatan baik, baik, awam. Perkhidmatan awam. Okay, dia tak boleh. So, kita nah, buang sana. lagi satu. Yang nombor tiga. So, tadi A dah buang, B dah buang. Sekarang ada jawapan tiga ni, tiga roman ni uh -huh. pun kita buang. So, jawapan dia D lah. Jadi lebih cepatlah untuk kita jimat masalah tu tadi cikgu cakap satu minit satu soalan. Saya Sila, silap tak sampai satu minit betul, cikgu. Yeah. Untuk satu, -satu lima soalan Saat pun dah yeah, boleh jawab bila yeah. kita tahu kan cara menjawab soalan tersebut. Yeah. Ah okey. Cikgu lagi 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 lagi. Seronok dah kan? Seronok je. Kena masuk kelas saya. Jangan mengantuk jangan mengantuk. Tak tak lagi lagi tak mengantuk dah Kita masih lagi tips yang ketiga okey iaitu penyingkiran pilihan jawapan. Kita tengok contoh yang kedua ya soalan SPM 2011. Okey. Antara berikut yang manakah berkaitan dengan masyarakat Arab Jahiliah? Okey. Tu mm -hmm. so, murid sudah tahu. Kebanyakan murid memang selalu ingat Arab Jahiliah ni dia selalunya ada masalah sebab uh, dia mengamalkan amalan yang bertentangan dengan agama Islam. Yeah. Okey, memang kalau riba ni murid yang bukan Islam pun dia ingat. Mm. Uh, dia memang ingat perkataan riba ni orang Islam mm. tak ambil. Hmm. Okey. So maksud sekarang riba kena ada. Ha. Okey. Nampak tak? Nampak nampak nampak. Ah, uh, so riba ni kena ada. So bila riba kena ada, satu possibility ada B, A possibility ada, B pun possibility, hmm. possibility ada. Mhm. Okey, betul. betul. So yang C dan D dah singkir dah. Dah tinggal A atau B. Kan? Ya. A atau kita B? dah kecil dah. Kita dah kecil dah pilihan jawapan kita tu tadi. Okey. So tinggal kedua saja. Okey, perkara kedua yang murid-murid sangat tahu kabilah Arab ni, mereka hidup berpuak-puak dan dalam satu kabilah, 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 kabilah dan sebagainya. Okey. So, so ini yang kita kata mereka tu menjalankan hidup berpuak-puak sedangkan penyataan jawapan ini mengatakan ada kerjasama. So dia kontralah. Oh, yeah. Okay. baik. Ah, ha, so bila dia kontra, tiga pun tak boleh pakai. Hmm. Okay, tiga Roman pun tak boleh pakai. So tiga Roman dah tak boleh pakai. Ni ada tiga, ni ada tiga, ni tak boleh satu, tinggal lebih Tinggal lebih satu dan empat. Dah ada apa-apa makar dah kita cikgu. <laughs> empat. Tadi kita dah enam dah. Ah, ha, maksud saya enam. Lagi dua yeah. tu saya tersilap jawapan. Ya yeah, betul. <laughs> Nampak tak? Okay? So, okay. sebab tu saya kata, di saat-saat akhir ini, murid-murid perlu kuasai tips-tips seperti ini. Hmm. Okay, perlu kuasai tips-tips sebab ini dia akan membantu murid-murid. So bila kita mula ada rasa seronok, eh senanglah, dia akan pergi lagi, pergi lagi, cari lagi. So bila yeah. dia cari lagi, dia akan memahirkan diri dia by the end of the day dia akan menguasai topik berkenaan. Insya-Allah. Insya-Allah baik. Alright. Cikgu, uh, right. okay. Okay. lagi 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 lagi. Okey. Alright. <laughs> baik. Kita pergi kepada tips yang, uh, tips yang keempat. Okey, iaitu uh, kesimbangan taburan Kapan jawapan. jawapan. Okey. Juga suka saya ingatkan dekat sini, ini adalah hasil pengamatan kami guru-guru sejarah. <laughs> kami berkongsi di seluruh Malaysia, kami melihat kecenderungan yang sehingga kami keluar akan data seperti ini. Okey. So kita dah apply so far boleh guna. Hmm. Okey. Okay. So apa yang saya nak kata keseimbangan taburan jawapan ialah purata jawapan a b c d ialah antara 8 hingga 12 sahaja. Kejap lagi saya terangkan. Baik. Tu so, dan uh, bilangan jawapan uh, yang berturut atau sama okey lazimnya tak lebih tiga. Maksudnya, kalau nombor tiga, nombor empat, nombor lima, A, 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 nombor enam tak akan A. Dia What? berturut itu tiga kali. Hmm. Dia tak akan, tak A, akan A, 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 jadi Empat kali. Oh. Okay. Ha, itu saja yang berlaku. Okay. Now, kita pergi yang seterusnya supaya kita nampak ha, ini maksud ...keseimbangan taburan, taburan jawapan. jawapan. Okey. Mm -hmm. So ini soalan pada tahun-tahun berikutnya. Selepas ya, sebelumnya mm -hmm. kita tengok jawapan bagi A pada tahun 2019 10 B ialah 8 C ialah sepuluh dan D ialah dua belas. Jadi maksudnya sepuluh tu sepuluh kali yang sama lah. Uh, tidak, dia akan uh, uh, bertabur di antara dalam soalan satu sampai empat puluh. Oh, okay. hmm. Itu dikata kesimbangan taburan, taburan jawapan. jawapan. Bermakna setiap pilihan jawapan ini uh -huh. dia akan ada dalam uh, range antara lapan hingga dua belas. Paling sikit lapan, paling banyak dua belas. Oh baik. Jadi bermakna ini... dalam 40 soalan itu hmm. hanya akan ada antara 8 hingga 12 a saja uh -huh. oh. ataupun uh, kemudian tu yang baki tu 8 hingga uh, apa 10 ke b uh -huh. dan seterusnya itu maksud kesimbangan taburan, taburan jawapan. jawapan jadi sebenarnya kesimbangan taburan jawapan ni bukannya uh -huh. kita nak showkan kepada pelajar-pelajar untuk jawab kalau boleh a je dah boleh dapat jawapan ah, betul b betul. je tak tapi sebenarnya ini adalah teknik ataupun strategi sewaktu kita melakukan semakan semakan ah, ah betul macam cikgu Cik juga ya. cakap tadi hmm. dia takkan lebih daripada 3, 3 turut-turut kali hmm. Ah, yang jadi kira lah betul. bila kita dah selesai jawab kan. Ah, kita punya betul. kata ah, kira je. Ya. Ah. Kalau tengok awak punya A dah 15 pergi cari mana ah, mesti cik cik ada beli. yang salah. Betul lah. Cikgu, cikgu, cikgu. cikgu Apa lagi nak pergi ke kelas sebelah Sekejap boleh tak cikgu? <laughs> Saya lupalah bawa pensel dengan pemadam cikgu. Boleh, boleh. <laughs> tapi cik. jangan lupa pakai pelitup muka. Okay. Yeah. Baiklah. Right. Ni, sekarang kita nak berehat dulu sebab aku nak pergi ke kelas sebelah hmm. Kita jumpa lagi selepas ini semuanya dalam Road to, to success, success SPM 2020. 2020. Cikgu, saya keluar kelas sekejap, Cikgu. Ya, silakan. Pas. Pas. Tak payah pas, tak payah. Tak payah Tak payah. Pakai ini. Atau. Pakai ini. Pilihan di tangan anda. Jangan leka dan alpa. Kita belum menang. Alright masih lagi menyaksikan Road to Success PM 2020 bersama kami. Cikgu pensel dia tak bawa cikgu yang kawan Aduh, tu yalah tu lagi jumpa cikgu cikgu bagi tiga batang pensel yang baru ai ah, cikgu cantik okey right, cikgu jom kita sambung kita punya pembelajaran kita okey tadi kita berada di tips yang ke-4 lepas so, ni kita nak masuk kepada tips kita yang kelima mm -hmm. okey mari kita lihat okey tips yang kelima adalah soalan berulang mm -hmm. tadi afiq tanya mm -hmm. ya ke cikgu ada soalan berulang mari kita tengok betul ke tidak okey so ini antara data. Sekali lagi ini adalah hasil amatan, okey, hmm. pengamatan kami guru-guru sejarah. Okey ya. Kita akan tengok yang berulang daripada 40 soalan itu 35 soalan pada tahun 2019 pernah keluar pada tahun sebelum-sebelum ini. Oh. Bukan pada tahun sebelum tu 2018, sebelum-sebelum uh -huh. ini. Okay, oh, okay, maybe dalam range 10 ke 12 tahun. Uh -huh. Itu yang kita katakan sebagai berulang. Eh, okay. mm -hmm. begitu juga pada tahun yang seterusnya 2018 34, mm -hmm. 2017 30 daripada 40, 40. adalah mm. yang berulang. 2016 32, 2015 uh, 28 dan 2014 32. 32. 32. Now apa atau mana rupanya soalan yang berulang? Mari kita tengok contoh yang, yang pertama. pertama. Okay, ya. Yeah. So ini adalah soalan 2009. Sembilan. Ini adalah soalan 2013. Okey, perhatikan apa yang ditanya. Okey, soalan 2009 bertanya hmm. pada zaman Raja Indravaman I, kerajaan Angkor berjaya menghasilkan beras yang mencukupi untuk menampung keperluan rakyat. Apakah faktor kejayaan tersebut? Okey, tu so, mm -hmm. tadi kita dah buat dah. Angkor soalan dia tadi pertanian. Tu so, bila pertanian, okey, Raja Indravaman jawapan dia kamu dia akan tahu pasal Bari. So kita nak cerita pasal soalan berulang. Okey. Okay. Soalan 2013 dia tukar struktur ayat. Hmm. Nampak tak? Soalan yang sama. Soalan dia oh, okay. mengharapkan me, me, jawapan yang sama. Struktur ayat saja berbeza. Okay. Dia masih menyentuh Raja Indra Barman Satu. I memerintah kerajaan Angkor... Uh, ...mulai tahun 877 Masihi. Apa sumbangan baginda terhadap kerajaan, kerajaan Angkor? Angkor? Jawapan dia masih lagi membina takungan, takungan air. air. Takungan air itu dipanggil barek. Okey. Oh empat tak sama yang kita catu dia ya. uh, dia punya bentuk saja Struktur saja berbeza itu yang dikatakan hmm. sebagai soalan berulang berulang baik cikgu baik Loh. kan okey baik kita teruskan pada uh, contoh yang kedua, kedua. okey ya yeah. so pada tahun 2011 dengan 2014 14. banyak contoh SPM 2014 ni tahun afik ni, Yafiq, yeah. ya? oh, uh. ni. Tahu pasal <laughs> SPM dapat berapa itu. eh sejarah berapa <laughs> sejarah eh. A ah soalan berulang ah, okey pada tahun 2011, okay, eh, perhatikan soalan tanya tentang tokoh berikut telah berjaya menyatukan negara bangsa masing-masing pada, pada abad ke-16. Ke okay, dia beri penyataan nama kaum Camillo Benso di Kever, Itali dengan Otto, Otto Edward. Edward von Bismarck di Jerman. Okay, apa kaedah yang digunakan untuk menyatukan negara bangsa? Murid paling ingat jawapan dia sebab, okay, jawapan dia ialah real politik ke okay, kaedah yang digunakan nak satukan negara bangsa itu dia menggunakan kaedah real, real politik, politik. okey so tengok eh soalan 2011 2014 dia tukar sedikit ayat kedua dua tokoh berikut berjaya menyatukan negara bangsa masing-masing pada abad ke-19 apakah persamaan kedua-dua tokoh tersebut menggunakan kaedah real politik sama tu yang dikatakan berulang Hmm. dia cuma tukar struktur ayat. Ya. Yeah. Okay. Sebab itu bila kertas satu, mm -hmm. nak skor 40 bukan senang. Eh bukan susah. Hmm. Hanya buat latihan soalan tahun lepas. Lepas, itu dia. Buat pas year. Hmm. Insya-Allah hmm. sekejap orang kata 80% tu. Apa pilihan anda buat tiga kali, hmm. pasti dah boleh ingat. Ya. Yeah. Uh. Betul? Sebab kita nak familiar kan dengan soalan-soalan yeah. yang pernah ada sebelum-sebelum ini. Hmm. Hmm. Jadi teruskan buat pasya latihan tahun-tahun tu. -tahun. Ya cikgu. Kan? Okey, sekejap lagi kita tengok yang sangat-sangat akhir -sangat apa yang kita boleh buat. Baik. Okay. kita 3. tengok contoh yang ketiga, ketiga. pula. Hmm. Okay ya. So soalan SPM 2008 dengan SPM 2011. 2017. Okay. penyataannya Encik Abu telah diisytiharkan muflis oleh mahkamah. Ya. Mengikut sistem pilihan raya di Malaysia, beliau tidak layak apa? Hmm. Okey nak jadi calon pilihan raya, petai parti politik mendaftar sebagai pengundi ataupun menjalankan kempen pilihan raya. Mm -hmm. okay? okay, so jadi pengundi memang tadi isu lah, mm -hmm. okay ya. So jawapannya memang kita dah tahu kat situ menjadi jadi calon, calon pilihan, pilihan, pilihan raya. raya. So yeah. apa yang kita nak terang kat sini, bagaimana dia berulang sekali lagi pada tahun 2011, okay? Dia tak sebut nama Encik Abu, dia sebut rakyat Malaysia. Malaysia. Dekat sini sistem pilihan raya di, di Malaysia. Malaysia, okay? disabitkan kesalahan jenayah oleh mahkamah diisytiharkan muflis hmm. statement ada okey dalam sistem pilihan raya di Malaysia individu terbabit dengan masalah di atas tidak tidak berhak hmm. sama menjadi calon, calon pilihan, pilihan raya. raya yang diubah tadi a eh, ni d hmm. struktur ayat ditukar sikit sila bulan yang ni abu yang ni amat ke Abdullah ke dan akmal sebagainya. ke akmal ke dan sebagainya saya belum list lagi ya kawan, -kawan. <laughs> tapi cikgu saya perasan satu perkara soalan berulang ini dia punya perbezaannya macam setiap tiga tahun mesti soalan itu akan sama jadi adakah tahun ini soalannya akan sama dengan uh, SPM pada tahun 2017 oh tidak dia bukan begitu maksud saya berulang ini Barangkali satu soalan ini pernah keluar pada 2008 hmm. okay? dan dia akan diambil balik satu ini dalam hmm. 2020 contoh oh. dia bukan exactly paper daripada 2017 manalah hmm. tahu tiba-tiba sekarang oh, semua tak mencari lah. kertas apa paper 2017 kan yeah. oh ini cikgu cikgu, kalau cikgu boleh, kata masuk cikgu kata kalau masuk kalau boleh buat begitu. semua tahun lah. Yeah. Ha. sekurang-kurangnya kalau awak boleh buat masa awal dulu hmm. uh, lima tahun ke belakang tu pun dah cukup bagus dah ha 5 tahun, lima ke tahun. Ke belakang. Hmm. Dah cukup oh, bagus sekarang. dah. Ulang saja benda tu dia akan terus dapat. Nanti cikgu hantar ke rumah kami. Boleh. Hantar apa? Soalan. Siapa <laughs> yang Maksudnya? ambil SPM ni <laughs> Okey, cikgu. Jom. Seterusnya okay. kita tengok apa dia. Baik. ya Mari kita teruskan. Okay. Kelemahan calon sejarah hmm. kertas. satu so, Tadi kita dah habis dengan tips. lima tips. Hmm -hmm. Eh, okay? mm -hmm. so saya harap murid-murid kita semua dah boleh ingat lima tip tu. Okay? Insyaallah. Okey, right? Now kita nak pergi kepada kelemahan calon dalam mata pelajaran sejarah kertas satu. Apa yang kita pernah lihat dalam tempoh kebelakangan ini ataupun pengamatan saya sebagai seorang guru, kelemahan-kelemahan mm -hmm. yang biasa atau pernah dilakukan. Okey. Okey, yang pertama dia tak pernah buat latih tubi soalan sebenar. Oh, ini common mistake lah. Yeah, ya, common mistake. Okay. okay. Now, kita kena akui bahawa soalan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pendidikan adalah soalan yang sangat berkualiti. Okay. So, bila kita tidak membuat latihan, kita tak dapat menjiwai bentuk struktur soalan yang sebenar. So, apabila kita mengambil soalan-soalan di pasaran yang kita tak tahu sumbernya kita tidak dapat mengikut lenggok rentak dan sebagainya okey ini saya tunjukkan contoh antara usaha guru-guru sejarah eh ini yang di taip semula soalan itu mm -hmm. Sebenar itu daripada 2004 sampai 2019 15 tahun punya koleksi soalan yeah. huh. okay. kita taip semula secara berkumpulan Okay, so ini yang saya kata kalau tak buat rugi sangat Hmm. So dalam tempoh yang terdekat ini Baik. ambil peluang untuk buat latih tubi soalan sebenar. Jangan pergi baca buku teks lagi. Memang akan stres nanti. Ya, betul. <laughs> Baik. Ya. Okey, kan? ini antara common mistake lah. Ya. Mungkin ada common mistake yang lain, cikgu? Okey, kita akan pergi kepada common mistake yang lain. Okey. Hmm. Ni sebelum Okey, sebelum sebelum pada hari uh, perpisahan. Hmm murid tidak merujuk buku teks ketika ke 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 membuat latihan. latihan. Okey, so kena ingat, buku teks ni tingkatan 4, tingkatan 5, kita ada 19 bab. Bacalah sekurang-kurangnya sekali dalam tempoh 2 tahun tu. Form 4 hmm. tahun sekali, form 5 sekali. Tetapi rujuklah berkali-kali. Ya. Yeah. Okey. Okay. okay. Right. Baik, ya. Apa yang lebih kita harapkan dari murid, okay? Kita juga sudah ada sediakan bahan untuk murid yang boleh diguna di seluruh Malaysia pada setiap soalan tu yang kita type semula kita letakkan tingkatan bab perenggan dan di mana jawapan itu akan ada. Oh, okay. okay? Contoh T 4 tingkatan 4. B1 bab 1 muka surat 27 Mujur. perenggan ketiga dan juga di bahagian sudut, sudut maklumat. maklumat. Oh, okey ah, oh, okey. Jadi sekarang effort murid kita dah sediakan nak cari katalah susah nak jumpa daripada mm. bab 1 sampai mm. 10. Kita dah sediakan sampai begini sekali. Okey, kita ini tengok kita contoh ini. kita mm. letak lagi. Tingkatan 4 bab 1 muka surat 27. 27. Perenggan dua Aha. baris lapan okay. dan perenggan tiga baris, baris satu. Okey, nampak tak? Okay, sampai begitu sekali kita nak murid sebab kita tahu nak suruh membaca buku sejarah itu. <laughs> Alah satu perkara yang sangat sukar ya. Ah. Jadi sebenarnya cikgu dah mention banyak kali dah buku teks ni uh, untuk kita buat rujukan. rujukan, untuk kita rujuk sewaktu kita membuat uh, latihan. Ya, betul. kalau ah. kalaulah kemudahan begini telah hmm. disediakan, hmm. rugi sangat anda tak ambil peluang sebab huh? lulus ialah Lulus adalah waj kewajipan. Kewajipan, cemerlang adalah, adalah pilihan. pilihan. So kita dah beri banyak pilihan, hmm. pilihlah yang cemerlang. Dulu cikgu... saya tak ada. Dulu tak saya ada, cari eh? sendiri. orang kata ini cikgu dah suap buka mulut je. <laughs> Kalau itu sendiri. pun tak buka mulut juga tak tahulah nak kata apa cikgu eh. Kita akan cuba buat yang terbaik, terbaik untuk baik. anda semua. Okey, okay. alright kita teruskan. Okay. baik ya ini antara kelemahan ataupun silap yang kita rasa nampak kecil ya nampak hmm. kecil pada hari peperiksaan murid tidak membuat catatan atau contengan di kertas, di kertas... soalan dia akan bersih lawa saja. Dia OCD lah cikgu. <laughs> <laughs> Itu sebab tadi kalau kita betul-betul membuat contengan, hmm. lima tips tadi pasti akan ada setidak-tidaknya contengan seperti ini. Hmm. Okay. Kenapa kami para guru mengatakan bahawa contenglah di kertas soalan kertas satu ini? Why? Tadi kita dah lihat jadual peperiksaan kertas satu dengan kertas dua betul. itu dia sela masa lebih kurang antara 45 minit lah persediaan nak masuk di uh Ha -huh. betul? betul? Okay. So apabila kita berconteng-conteng di soalan kertas satu ini, sometimes dia ada jawapan yang menyebabkan kita recall balik apa yang kita dah belajar. Yeah. Apabila kita mula menconteng dan mencatat, mm -hmm. apabila kita masuk untuk peperiksaan kertas dua, mm -hmm. yang kita conteng tu tadi dia akan datang secara perlahan-lahan. Hmm. Wah, itu satu tips yang sangat berguna, cikgu eh. Ya. Yeah. Sebab tu kertas satu dan kertas dua dia dekat. Okey, wow. baik baik baik. Dah nampak muka terkesima tu. Bukan sebab saya dulu tak conteng-conteng, cikgu sebab saya takut macam kalau nanti conteng-conteng takut tersalah Uh, keyword ataupun key point ke kan? Ya, yeah, contenglah dengan pensil ke, dengan pen ke, highlighter ke dan sebagainya. So, bila kita menconteng, bila kita dapat, kita tulis balik. Okey, Indra Bahman, tadi kita dah tahu kerajaan angkuk, angkuk ialah agraria dan sebagainya. Contenglah. Apa yang anda conteng itu adalah memori jangka pendek yang akan anda bawa kepada perpesaan kertas dua yang akan berlaku tak sampai sejam pun selepas itu. Ia akan bantu anda. Waktu itu. Dia akan spark waktu kita tahu, eh tadi dalam kertas satu tu petari adalah ha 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 betul sebab tu kalau boleh kita tulis yang benda yang kita menulis ni akan membuatkan kita ingat ha jadi ingat kalau boleh contenglah apa saja buku latihan ataupun latih tubi betul yang itu. anda buat di rumah betul. ya cikgu ya baik jadi sekarang kita nak berehat terlebih dahulu kita ada lagi jangan ke mana-mana sebab lepas ini kita akan sambung lagi bersama dengan cikgu Zaniza kita berehat dulu semuanya dalam road to success SPM 2020 Pilih kuarantin di sini atau kuarantin di sini Pilihan di tangan masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama saya dan juga Afiq Syazwan. Ya. Yeah. Cikgu, saya pasti mungkin ada lagi kesilapan-kesilapan ataupun common mistake yang dibuat oleh pelajar-pelajar yang mengambil kertas Sejarah. Sebenarnya ini. bukan kita nak nak bagi tahu kesilapan ha, pelajar. Mm -hmm. Sebenarnya kita nak mengingati supaya kesilapan itu tak diulangi. Sure, betul. Dan, ya. yeah. betul sekali. Hafif. So, jom kita teruskan. Boleh. Okey, Mari kita lihat. Baik. Ini antara lagi kesalahan ataupun kesilapan mm -hmm. yang murid buat pada hari kejadian pada hari peperiksaan. Okey. Okay. So apa dia buat ialah dia tidak menyemak jawapan dalam kertas soalan dan OMR. Hmm. Maksud saya ialah, di dalam kertas soalan tadi, dia conteng jawapannya B. Tetapi di OMR, dia okay, tanda, A tanda A. Ini atau pernah atau terjadi, Cikgu. Sebenarnya, yeah, betul. Hmm, betul. sebab dia dah terlampau. Orang kata, kalut yeah. sangat. dan terlampau kalut, soalan 4 itu patut B. Dia tertanda dekat yeah. lima, soalan nombor 5. Hmm. Jadi, padahal jawapannya betul. Tetapi kerana kecuaian seperti ini, hmm. dia akan kehilangan markah. Dia bukan tak cemelang. Tetapi dia cuai. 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 Itu yang kita tak nak sebenarnya ya, cikgu. So, betul, eh? ini antara so, tolong besar. ingat ya semua. Okey, mari kita teruskan. Okey. So, ini oh. juga kesilapan yang biasa murid buat. Dia tak padam atau tidak padam dengan uh, bersih uh -huh. pertukaran jawapan. Bermakna katalah pada permulaan nombor satu tu dia tanda A. Hmm. Lepas tu bila dia semak kali kedua, dia uh, sepatutnya jawapan tu ialah B. Uh -huh. Okey. So, yang A itu dia tidak Uh, padam dengan kemas so nampak macam ada dua, dua jawapan, jawapan kat situ. So mesin yang tanda akan tak tak boleh kesan so okay. salah teruslah dah oh. hilang markah kat situ je lagi rugi tak cemerlang oh. kan okay? so jangan lupa ya padam betul-betul. Sekarang semua dah bawa pemadam yang canggih-canggih kan. Oh, Jadi can padam yang yang canggih. Saya ha, so, tak pernah jumpa lagi cikgu pemadam canggih ha, macam ni. pemadam yang <laughs> macam uh, apa berkualiti tinggi ha, lah. Yang eh, kurang habuk tu. Yeah. Yang warna hitam tu okay. kan. Ha, yang dah ada berjenama dan sebagainya. Okey. Ha, ha. Okey, ha, okay. so kita dah habis tentang uh, kelemahan tadi. Mm -hmm. Kita nak tengok okay, persediaan akhir, okey yang tinggal berbaki Kurang beberapa minggu sebulan. saja lagi. Ya, beberapa ha. minggu lagi. Okey, alright. So pada zaman sekarang beruntunglah murid-murid kita ada hmm. banyak platform. Betul. Okay, kita ada buku, kita ada kertas, kita ada a uh, phone kita aplikasi. ada dan aplikasi dan sebagainya. Yeah. So ini antara contoh persediaan akhir yang boleh, boleh murid buat. Ini so, cikgu sendiri dan sendiri bukan. Kawan-kawan okay. oh, Buk, uh, kami juga. Oh. Okay, apa yang murid boleh buat? Yang tak suka guna manual, kertas dan sebagainya, mm. malas nak tulis dan conteng atau tak suka mm. kecenderungan dia kepada gadget. Mm. So kita ada sediakan kuis online, kuis sejarah tingkatan 4 ada. Ya. Yeah tingkatan lima dah okay, ada okey phone ada yang nak belajar yang tak nak pakai buku melalui online kita ada padlet juga hmm. so kita ada google drive masuklah ke dalam link ini hmm. dan teruskan latihan di hujung-hujung sebelum kita melangkah ke dewan peperiksaan ah. bermakna dalam tempoh yang kritikal ini sekalipun anda semua murid-murid ada pilihan hmm masih diberi pilihan untuk ulang kaji yang mengikut kesesuaian anda. Hmm. Kalau anda tak ada yang begini, anda masih ada buku dan soalan latihan secara manual seperti biasa. Okey? Uh -huh. Dan ini memang saya kredit kepada cikgu yang sediakan. Dibenarkan guna seluruh Malaysia. Ya, yeah. hmm. jadi kalau ada pelajar di luar sana cepat-cepat screenshot uh, screen ni sebab ada ruangan quizzes, quizzes untuk tingkatan empat, tingkatan lima dan juga padlet. Ini juga ad, membantulah. antara membantulah. membantulah sebab melalui teknologi sekarang je telefon yeah. di mana-mana. Dengan sahaja. telefon saja. Hmm kita hmm. boleh run quiz dan ia sangat menarik sebab dia ada bunyi dan kemudian tu kita akan dapat jawapan waktu itu juga. Ya, yeah, ha. kita boleh nak tengok markah kita kat Betul. Yeah. Cikgu, saya ada soalan kawan yeah. saya suruh tanya nama okay. dia sisi Iman. Okay. Dia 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 suruh tanya. Cikgu, kan kalau dalam sejarah tu dia banyak sangat peristiwa-peristiwa penting. Hmm. Ada tak mungkin cikgu boleh kongsikan teknik-teknik untuk cepat menghafal? Peristiwa peristiwa penting itu mungkin buat apa mind map ke buat pokok macam tu ke hmm, Boleh akmal tapi ha. boleh tak kita habiskan yang ni dulu boleh oh, boleh saya nampak nak bawah tu dah terima kasih <laughs> bukannya tu dia ucapkan terima Aa, kasih kredit. kepada cikgu oh, tu oh yang buat ini yeah. Aa, itu yang pelik kenapa cikgu you use dia cikgu risalah itu memberi kredit Aa. kepada orang yang sanggup berkongsi mm. okey mm. untuk ke apa kemudahan anak-anak murid kita tak kisahlah siapa sebab tu kita kata saya takap tadi kita ada pilihan yang mm. suka dengan gadget ada gadget diberi kelebihan ada gadget pakai yang pakai ini yang ini. tak ada guna manual macam biasa terima okay. kasih cikgu Yusnida yang kan. tak ada lagi pun TV pun ada Ya, okay. macam dekat TV ya, ni. Betul. Ah. Ya betul. Ah. Ya okay. okay. betul. Kita tengok persediaan-persediaan. Okey. Okey. So selain oh, daripada banyak. itu, saya rasa zaman awak pun belum belum banyak pun ni. Kita ada channel-channel cikgu sejarah seluruh Malaysia. Saya ambil contoh dua je lah. Ada banyak lagi. Ada Santai Sejarah, ada cikgu channel dan sebagainya. Sejarah hmm. saya rasa paling aktif. Okey. so ini yang saya sempat crop dua, okay? okay. Uh -huh. Saya uh, apa perkenakan ini Cikgu Yusof daripada Lenggong, ini Cikgu Lawrence daripada uh, Sabah kalau tak silap saya. Uh -huh. okay. Dia ada menyediakan platform okay. yang menjadi uh, kesukaan anak-anak muda, budak-budak uh -huh. uh, remaja SPM ini okay. yang suka dengan gadget, duduklah dengan gadget tu sambil okay. baring ke, sambil duduk ke yeah. bawah pokok sekalipun anda masih boleh akses belajarlah. Okay. Mudahnya, cikgu sangat kan? easy access ya yeah. ha buat apa tu nak nak tengok tu oh ingat main PUBG uh, okey so ini dua yang saya bagi contoh ada banyak lagi ya. ada okay. santai sejarah sifu sejarah dan sebagainya boleh je klik je apa yeah. sejarah ha. keluar macam-macam pilih macam -macam. pilih apa yang anda suka okey okay. Okay. right eh dan ini juga okey bagi okay. yang masih manual okay. eh, yang tak ada internet kita juga sediakan nota. Okey, nota dia seperti ini. Tu so, bila kita dapat kita akan lipat, dia akan masuk poket. Oh. Nota dah ni. Ya. Yeah. Backpack pocket. Kenapa zaman okay. saya tak ada, cikgu? Ya, yeah, ini kita kredit pada cikgu Ru Maizah yang berusaha, wow. okay, menyediakan nota. Sebab tu saya kata tadi, pilihan sangat banyak. Huh. Pilihlah mana yang berkenan di hati. Saya ingat ni zaman kalau masa saya belajar dulu uh -huh. saya pinjam kawan saya punya ah uh, untuk fotostat. Untuk yeah. fotostat dan ikut lipatan dia. Ya, lah macam ni. Ha. ha tapi masuk poket. Hmm. Okey, sebab dulu okey masih ada uh, kita pakai kita tunggu bas kan. Yeah. So, yeah. sekarang ni kalau kawasan yang masih ada uh, keadaan seperti itu menunggu bas, mm -hmm. menunggu mm -hmm. parents, nota poket ini akan membantulah. Betul? Okay. Baik. Okay. Sangat membantu. Sangat membantu. Okay. Ada lagi Cikgu nak share. Okey, okay. ini dia. Kita dah yang terakhir, <laughs> okey. Saya suka sangat dengan ayat ini. Mm. okay? bertahanlah wahai permata hati SPM 2020. Sikit saja lagi. Semua kesakitan ini akan berakhir kandidat SPN 2020 ni sangat-sangatlah mencabar. Sangat mencabar. Woi, mana boleh berserah. TV oh. <laughs> ingat apa woi? Mana boleh mengalah cikgu apa? Ha, <laughs> ah, itu ah. lagu dia yang baru macam tu kan. Ya, baik. Okey, jadi Saya rasa apa yang soalan saya nak tanya kepada cikgu tu dijawab Okay, boleh uh -huh. tak ulang balik? Dah lupa dah tadi kita. Uh, Soalan ni cikgu okay. uh, Saya pasti kalau sejarah ini kan Dia relate dengan banyak-banyak peristiwa-peristiwa penting betul. Dan mm. untuk pelajar-pelajar Ataupun -pelajar murid-murid tersebut untuk mengingat mm. uh, Tingkatan 4 dan tingkatan 5 Memang sangat banyak. Mm. Mungkin cikgu boleh bagi Orang kata tips lah uh, Macam mana kita nak sentiasa Ingat ataupun senang nak ingat Peristiwa-peristiwa mm. okay. tersebut ya. okay. Dalam sejarah ada satu uh, Perkara yang kita tidak boleh uh, Lari iaitu mm -mm itu sifat sejarah itu mm -hmm. ialah dia berkronologi. Mm -hmm. maksudnya dia ialah peristiwa yang berlaku selepas sebelumnya apa semasa apa selepas yeah. dan apa mm -hmm. okay perkara pokok untuk memahami pelajaran sejarah anda perlu tahu kronologi itu. Oh. Sebagaimana anda menonton drama atau sinetron mm -hmm. yang bersiri, apabila anda bermula dengan episod 15, anda tak tahu mana satu hero. Hmm. Oh. Anda tak tahu mana yeah. satu heroin. Anda tak tahu mana satu adik hero. Mana satu okay. yang jahatnya. Ah. Okey. Ah. So sebab itu, apabila anda tengok daripada awal, okay. Anda mungkin tak tahu nama hero itu ialah Akmal, tetapi mm -hmm. anda tahu, weh, itu ialah hero. Hmm. Okey, so faham. tidak perlu hafal nama Akmal. Anda hafal watak itu. Okey, okey. Oh. Okay? So bila kita hafal watak itu sebagai hero atau mak hero, ada beradik hero, orang yang berwatak hitam dan sebagainya, hmm. baru cerita itu difahami. Hmm. So bila cerita itu difahami secara kronologi, hmm. anda boleh faham. So anda boleh masih lagi menjawab soalan dengan merucuk ganti nama ketiga. Hmm. Lelaki itu. Ibu kepada lelaki itu. Okay. Okay. Uh, Advance lah kalau boleh hafal nama. Tak ada masalah. Hmm. Itu tak ada masalah. Okay. Saya ceritakan kalau tak boleh. Sebab itu dalam sejarah mestilah menguasai ...keseluruhan cerita. Keseluruhan kesinambungan cerita tu kita mesti kena tahulah. Ha, ha sebab, sebab kalau kita dah terlepas episod pertama, kedua, ketiga, mm. tengok pula episod keempat, mm. dia akan jadi lost. Mm. Yeah. Ha, dan bila soalan pula masuk dalam exam dia tanya, tak dapat jawab sebabnya yeah. itulah masalah mm. utamanya. Ya, yeah. okey. Satu lagi saya mm. nak cerita. Bagi setiap drama, dia akan ada tajuk. Yeah. Betul. Dan tajuk itu biasanya akan terkait dengan keseluruhan cerita, betul? Mm. betul. So sama juga dalam sejarah. Okey. Okay. Contoh, bab satu cerita tentang tamadun awal manusia. So, tamadun awal manusia. Okay, tamadun awal manusia. manusia. Okay, so dalam cerita tamadun awal manusia itu, okay, apa yang diceritakan ialah bagaimana manusia ini membentuk peradaban mereka. Okay. Di mana dan bila. Yeah. Okay. Kemudian tu baru datang kita mula nak mengingat Tamadun tu apa nama? Mhm. Mm Tamadun itu di mana? Mm. Tamadun itu bila? bila. Tamadun Yunani. Nampak tak? Tamadu Tetapi tamadu. kalau kita faham tajuk itu, maka keseluruhan tajuk itu, maka kita akan faham keseluruhan isinya. Bagaimana kita mengkaitkan tajuk sebuah drama dengan isinya. Baik. Okey. Tips yang sangat menarik ya untuk digunakan kepada pelajar-pelajar ataupun calon-calon SPM. Di luar sana. Dan okay. saya pasti, Hafiz, sebenarnya kan, zaman sekarang ini dah semakin moden. Hmm. Jadi untuk mendapatkan segala akses ataupun ilmu mengenai sejarah ini dah senang. Kan betul tak cikgu hmm. pergi saja contohlah YouTube kan betul. tekan saja sejarah uh, SPM ke atau sebagainya yeah. dan akan keluar segala-galanya seperti apa yang cikgu, cikgu Zaniza sampaikan tadi cikgu kata-kata akhir untuk pelajar-pelajar yang akan menduduki peperiksaan apa bagi subjek ha, sejarah, sejarah ini, ini silakan cikgu terutamanya SPMU 2012 dia tak kisahlah di mana wala di mana pun apa student-student saya berada okey walaupun ada adik-adik ke saya ingatkan sekali lagi bertahanlah okey bertahanlah sebagaimana kami para guru bertahan untuk anda kesakitan tak akan lama semuanya akan berlalu dan kita akan kembali seperti biasa dan kegembiraan itu akan jadi milik anda apabila anda berusaha Insyaallah, Insya Amin. Amin. Kita doakan kepada semua pelajar-pelajar yang akan mengambil subjek sejarah. Yep. Ini wajib kan, cikgu kan? Wajib. All the best. Semoga maju jaya dan yeah. jangan orang kata, stres lah. Baik manfaatkan ha. semua tips panduan strategi yang diberikan kepada daripada cikgu Zaniza mm -hmm. dan semoga anda memperolehi keputusan yang cemerlang. Baiklah kita dah sampai di penghujung rancangan kita pada cikgu hari ini. Cikgu nak lagi boleh tak cikgu? <laughs> Sambunglah cikgu tambah-tambah lagi slide ke. Tak cukup. Kita Pernah orang rasa dia macam dia. tak puaslah cikgu. <laughs> bila, Itu bila tanda kisah, cik ada impaknya di situ apabila apa Akmal dan Afiq pun bercerita mm. rasa macam seronok juga. Okay. Ha, itulah kepuasan seorang guru sebenarnya. Baik. Ha, cikgu Betul kau. orang kata sebelum nak masuk ke Dewan Pemeriksaan ni, orang tak boleh nak baca buku sejarah dah cikgu? Terpulang. Bukan semua orang begitu. Ada orang last minute dia akan jadi. Ada hmm. orang memang tak boleh. Tetapi hmm. secara peribadinya, hmm -mm. persediaan awal itu lebih penting. Baik. Ah, jangan buat last minute lah. Hmm. Nanti kan jadi lain pula kan? Ah, cikgu dah share dah tadi macam mana nak last minute. Dah share dah. Semua dah share. Cukup. Cukup. Dah secukupnya. Itu orang mera. kata, hold on. Hold on. Oh, hold on. <laughs> oh, oh, oh. oh. Ah, yang bawah tu maksudnya pain and... Hold on, InsyaAllah. Cikgu, sekali lagi kami ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada -banyak Cikgu. Kerana sudi orang kata sampaikan ilmu yang sangat luar biasa. Yang saya pasti pelajar-pelajar <laughs> uh, SPM ini akan ambil dan apply sewaktu so, waktu SPM nanti. Baiklah, kita dah sampai di penghujung rancangan mm -hmm. pada hari ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di episod seterusnya dengan subjek yang berbeza dan juga guru yang berbeza. Kalau nak tahu apa pula selepas ini, yeah. kita jumpa lagi semuanya dalam Road, Road to Success, Success SPM 2020. 2020. Bye, bye Assalamualaikum. Thank you, Cikgu. Thank you, Cikgu Zaniza.